Okay. Di mana nak tukar light dia? Okay. Okay. Sana hidupkan dia punya, kalau ada pasang kipas. Fan speed. Sebab ada kipas. Kalau ada memang dah ada auto. Auto on lah. Ni kalau nak setting dia punya, kita punya tekanan. Console biasa untuk PUBG punya game lah kan. Okay. Kanan pula. Kanan. Okay. Kanan dan kiri. Kiri. Call of Duty. Call of Duty. Call of Duty. Okay. So loading ni pun agak cepat ya. Cih. Grafiknya boleh tengok sini, tengok sendiri grafiknya. Nice. HD ya, di HD ya. Grafik dia kat game pun kelajuan ikut internet sendiri ya. Kalau kad okay, anda di sana enggak ada kabres yang bagus, makanya pilih high. Malam guling bersama. Boleh setting yang lagi ni. Nah, okay. Tembak mana? Tembak. Kita tesis. Okay, kalau nak konsol, tengok grafik. We've taken the lead. It's too close. Fight harder. Grafik okay. Loadingnya begitu. Pergi sekarang kampung Toyol.